Hoi nah. Kau lagi. Sorry, Cigo, lambat. Kenapa kau lambat? Saya lambat bangun, Cigo. Oh, lambat bangun. Semalam tidur jam berapa? Saya tidur jam 8. Oh, jam 8 tidur, awal lagi tuh. Oke lah, tidak apa. Hari ini cukup baik aja. Kau tidur dulu di padang sana. 30 menit ya. Pergi. Sorry, Cigo, tadi jalan gym. Hah? Gym? Ya kok. Rumah kau depan sekolah aja pun, macam gak boleh gym. Jalan kaki lagi itu. Jalan kaki pun pandai gym juga Tigo, banyak kambing limpas. Hah, alasan kau ini banyak betul. Kerja rumah ada kau buat? Kau lagi. Kali ini siapa? Hari itu, minggu lepas Datuk. Minggu lepas-lepasnya nih. Semalam siapa? Cigo, kucing siapa di Cigo? Sorry lambat Cigo. Sakit perut siapa Cigo? Sakit perut. Apa kau makan semalam? Sushi, burger, nasi goreng ikan, Pang. Anjing masak kecap, Pang. Kucing. Pang. Itulah Cikgu, bercampur-campur saya makan Cikgu. Sorry Cikgu, lambat bangun Cikgu. Lambat bangun, tapi muka kau merah. Lepas itu kau pegang botol. Apa tuh? Cikgu, sorry, lambat sampai. Bah, hari ini pun kau lambat. Apa alasan kau hari ini? Saya mau masak lagi tayo, Cikgu. Oh, masak. Cikgu tahu lah kau master chef, tapi tak kan sampai mau 30 menit kau lambat. Banyak lagi bahan saya makan sedat, Cikgu. Anu. Ya, banyak lah, Cikgu. Oh, apa kau masak? Kan Cikgu, buat yang 4 yang 3 segitu, sandwich. Pak! Ah! Sandwich pun lama kah? Aduh! Hei, kasih basah kepala dulu lah. Sorry Cikgu. Wah, kau lagi. Hari ini kenapa lambat? Tadi hujan, Mbak. Tengok, basah-basah lagi kepala saya. Pak. Hujan tadi. Wah, panipunya. Kau bilang hujan. Tapi dalam ramalan satu negara Malaysia pun kemarau. Macam mana boleh hujan? Di kampung kami saja hujan, Cikgu. Habis basah. Semua baju saya pun basah. Okay. Sorry, Cikgu. Maksud saya basah. Hai, kau pun cakap hujan juga. Macam mana kau mau tipu Cikgu, ha? Tahun ini kemarau, kau jangan macam-macam. Saya satu kampung dengan kawan saya, Cikgu. Di kampung kami saja hujan, Cikgu. Oke. Sorry, Cikgu. Saya lambat. Saya tolong nenek gerila impas jalan. Wait a minute. Saya tolong nenek gerila impas jalan. Oh, rajin. Oke lah, disebabkan kau rajin, cikut ya mau suruh kau berpanas. Kau tolong tu clean up, pergi potong rumput di padang. Sorry cikgu lambat, tinggal piala dunia mas. Hai, piala dunia. Iya kok. Alah, piala dunia minggu depan pun. Macam mana pula kau cakap kau tengok piala dunia semalam?